yang Allah mahfum ayat. Wahai orang beriman,
kepada Allah dan juga bahagia tiap diri memperhatikan apa yang telah disediakan amalan untuk hari esok dan di hari akhirat, dan bertakwa kepada Allah. Sesungguhnya Allah amat mengikuti pengetahuannya akan segala yang terjadi. Kita harus memikirkan impian dan cita-cita yang ingin dikejar dan dicapai di dunia. Apabila melihat insan-insan lain berjaya menetap nama, memiliki kekayaan dan meraih kedudukan istimewa, kadang-kadang perasaan cemburu timbul terhadap pencapaian mereka. Namun, usahalah kita lupa bahawa perkara kehidupan di dunia ini bukanlah kehidupan dari semua. Allah utus kita ke dunia dengan dua misi. Yang pertama sebagai khalifah adalah tidak hanya kita sebagai sementara. Sementara kita letakkan dunia ini, kita berada di satu ambar yang mana kita dikenali dengan ambar ujian. Siapa di antara yang terbaik adanya? Itulah yang Allah Subhanahu Wa Taala al-Qur'an wal ayat yang berdua ayyukum ahsanu amala, di mana Allah mengujikan dalam hidupnya dan matinya kamu itu di antara kamu siapa yang the best, yang terbaik adanya. Tuhan tak lihat yang baik, kita kembali kepada Allah. Hidup ini betul, datang dan pergi. Semua orang menimba hidup ini di mana tidak kembali kepada Allah, dan ketika itu tidak akan menjadi. Allah anda kepada dunia dan keadaan yang sangat baik. Wallahu azhara wa kulli muqarrabun la ta'lamu shay'an wa ja'ala as-sam'a wal absara wal afida qalilan tashkurun. Mana Allah menurunkan kamu wahai anak-anak di perut ibu-ibu kamu dalam keadaan kamu tidak tahu apa-apa. Lantaran Allah memberikan ihsan, jadikan kendaraan kelihatan dan hati. Jadi jika orang ini tapi kamu berusaha kawasan Allah ini supaya kamu bersyukur kepada Allah. Ditanya itu Nabi SAW kepada Allah, bagaimana saya bersyukur kepada Allah? Jawabannya adalah sahabat Mu'adz bin Jabal. Rasulullah mengatakan syukur kepada Allah, kamu sudah terdengar Allah, ingat akan kebesaran Allah, ingat akan nikmat Allah, ingat akan kamu akhirat kamu kembali kepada Allah, ingat bahwa duduk Allah dunia ini semata-mata berkembang dan menyesalkan Allah kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Tidak lain misi yang pertama adalah arti khalifah, misi yang kedua menjadi Allah. Tidak ada yang ketiga, tapi tidak ada yang ketiga. Itu yang kita lihat, itu yang kita pukul, itu yang kita semak, itu yang kita fokus, itu yang kita lihat, itu yang kita cita, itu yang kita angan-angan, itu yang kita lakukan, roh dan jiwa, pasal dan kehidupan kita. Maka-maka dia terkala yang lau kerajaan yang kita dengar. Justru itu mana kita kembali kepada Allah. Dia kita hanya berada di tepian lautan manusia yang berjaya menggabungnya. Asalnya kita mencapai derajat takwa yang menjadi lambang kemuliaan teragung seorang muslim. Hadirin mu'afamin buat Islam, buat setiap muslim dituntut supaya bermuhasabah terhadap kehidupannya. Dari situ dia melangkah memperbaiki kesilapan dan kemudian bermujahadah bersungguh-sungguh berjihad agar tidak mengulanginya semula. Di dalam angka 2025 ini, mari kita terus berlangkah ke arah kejayaan, ketakwaan, makmuran, kebahagiaan duniawi ukhrawi. Sejak dari itu dia terus bertumbuhkan imannya sebagai Allah dengan menjaga amal dan taatan, ilmu dan keimanan. Semuanya itu perlu ditambah, perlu diperkukuh, perlu dijadikan supaya kita kembali kepada Allah dan keadaan mendapat ampunan kepada Allah. Dan yang paling penting adalah kebahagiaan dengan Allah berkata bila rahmat yang bersyukur tadi yang kita sendiri sepakat kepada untuk tahun ini di akhir tahun ini. Mari
seringkali kita mengabaikan salat, puasa, zakat tidak sempurna. Lakukan perubahan yang bersungguh-sungguh dan sepenuh keikhlasan untuk menunaikan semua perintah tersebut. Bermujahadahlah untuk hidup berdisiplin di batasan syariat, jauhi segala maksiat dan kemungkaran. Begitu juga bermuhasabah terhadap kita sebagai seorang bapa, anak, pekerja, majikan, ketua anggota masyarakat dan sebagainya. Laksanakan semua peranan yang bertanggungjawab yang berarti amanah kepada kita. Subur terima kasih saya bersama anggota keluarga dan masyarakat demi mencapai kehidupan yang menjadi. Kedua, perbaiki diri yang berkaitan dengan ilmu dan amal. Ikuti kelas-kelas pengajian di mana kita terus berada di kuliah-kuliah pengajian guru tauhid yang dianjurkan di masjid dan surau secara istiqamah. Bacalah buku agama memperbaiki diri daripada melihat telefon, membaca berita-berita daripada telefon itu banyak daripada buku. Maka artinya kita telah jatuh dalam keadaan lawan dan sia-sia kehidupan. Itu yang paling penting. Kemudian dengan ilmu agama kita dapat menyuruh kehidupan dan memahami makna sebalik setiap perintah Allah Subhanahu Wa Taala berpandu kepada Al-Quran dan Sunnah Rasul Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Inilah tanda kehidupan yang baik. Sebagaimana hadis besar itu dapat Imam Bukhari Muawiyah bin Sufyan sabda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, "Man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid-din." Kata Nabi, siapa yang Allah mahukan pada dirinya hidup baik, siapa juga yang Allah sedang ingin menjadi seorang yang baik, sentiasa berbalik yang baik dan sentiasa kebaikan, Allah akan memberi kepahaman kepada media urusan agama. Kita berjalan dan berilmu keberpahan sebagai informasi dan ibadah, tetapi kita perlu kepada paham. Kalau tidak ada paham, ilmu sebanyak-banyak kita tahu dan kita berhubung dengan paham. Paham adalah Allah. Paham di mana Allah. Paham menurut kepada Allah. Minta kepada Allah kepahaman. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Ya Tuhan, beri kami ilmu, rezeki kami ilmu, rezekikan kami faham. Kalau ilmu tidak faham, tidak menyebabkan dosa kesalahan, tidak dapat sampai kemuliaan dalam paham aspek Allah. Mendapat berbahasa perintah usaha dunia sikit dan perbaiki diri. Kami itu dari sahabat yang saleh untuk membangunkan semangat istiqamah dan ibadah kegeraan ketiga muhasabah terhadap tanggungjawab sebagai ketua keluarga. Sebagai suami dan bapa kita beri tanggungjawab yang besar sebagai anak khotbah dan menjamin keselamatan bahtera pelayarannya. Lihat sejauh mana cara kehidupan keluarga kita menyikapi perintah agama, ubahlah gaya hidup yang meladaikan, menongkah syariat dan merugikan, terapkan budaya ilmu untuk melakukan syariat dan sunnah Rasulullah SAW, pertumbuhan nilai-nilai kasih sayang dan akhlak Islam, budaya dan amal ma'ruf dan nahi munkar dalam keluarga demi menjamin kejagaan hidup dan akhlak para tamu yang bersih. Lancarlah kehidupan bagi menghadapi kaum yang bersama. Kehidupan sempurna sebagai insan beriman pasti kita memerlukan muhasabah dan perancangan yang menyeluruh. Sungguh kebijaksanaan yang sebenar sebagaimana dengan hadis riwayat Imam Tirmidzi daripada sahabat besar Syafi'i bin Auf radhiyallahu anhu bersabda, "Al-kaisu man dana nafsahu 'amila ba'da al-maut wal 'ajiz man adbara 'anhu hawaha وتمنى على amal Allah Taala." Yang Allah maksud orang yang seperti ialah sesiapa yang bermuhasabah terhadap dirinya dan bermuhasabah
introspeksi kepada diri kita sendiri dan beramal untuk perkara serba nanti. Sedangkan orang yang lemah, lemah iman, lemah pemikiran, lemah akal, lemah jiwa, lemah budi. Ya Allah, alhamdulillah. Ya, di mana orang ini sedang hidup sentiasa mengikut hawa nafsunya, namun memiliki cita-cita dan Allah. Mustahil. Mari beberapa pertama muhasabah dalam amal kita sana. Dengan muhasabah kita memiliki rancang untuk membina kehidupan yang lebih baik dan semua insan yang beriman sentiasa melihat kepada kejayaan, sentiasa melihat kepada kemampuan yang ada kita sentiasa diberi oleh Allah Subhanahu. Kita sentiasa menjaga hak Allah akan memberikan maaf kepada kita. Sedangkan kita tidak ada hak apa-apa kepada Allah. Kedua, muhasabah yang menuju akhir di awal-awal tahun ini semoga ia menjadi ibrah kita dan pedoman usaha kita jadi hari-hari mendatang di hari ketiga, berlaku diri dengan keadaan iman dan akal menjadi ibrah pedoman dan usaha kita menjadi hari-hari mendatang lebih baik dan seterusnya tambah kebenaran, tambah kebenaran iman, tambah kebenaran fahami makna istiqamah Allah dan kehidupan orang yang berada sinar besar dan kebenaran. Allah Taala wa nad'u al-mawazin al-qisra yawm al-qiyamah fala tudlamu nafsun shay'a wa in kana mithla habatin min khardalin atayna biha wa kafa bina hasibin. Dan kami akan mengadakan raja timbangan yang adil untuk hari kiamat. Maka tidak ada siapa pun yang akan teraniaya sedikit pun. Dan jika amalnya disebarkan dihisabi sebesar apapun, sebesar zarah sekalipun, nescaya kami akan mendatangkan, akan dilihat, akan saksikan dan akan menikmati untuk ditimbang hidup dan cukuplah kami sebagai penghidup yang terbaik. Barakallahu fiikum wa nafa'ani wa bil hakim wa taqabbal minkum tilawah innahu huwas samiul alim. Allahumma salli ala sayyidina Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin nabiyil karim wa ala alihi ashabihi al-tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumil din. Asyhadu an la ilaha illallah wa la syarika lahu wa asyhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'du, Allah ittaqullah واعلم ان امركم بامر عظيم امركم بالصلاه والتسليم على النبي الكريم وقال تعالى ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال سيدنا ابراهيم وعلى ال سيدنا ابراهيم وعلى سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد كما باركت على سيدنا ابراهيم وعلى ال سيدنا ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. ورضي الله عن الخلفاء الراشدين وعن بقيه صحابته اجمعين وعن التابعين التابعين ومن تبعهم بإحسان الى يوم الدين رضي عنهم معروف يا اكرم الاكرمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم اجعل التوفيق والهداية والصحة والسلام جلالة مدينة وقومه محمد وكذلك أن pertama bila bersedih mampu dengan derajat yang bertemu dengan Allah maafkan lana wa
آمنوا وآمنوا فسائر بلاد المسلمين يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين ودمر أعداء الدين وانصر من نصر الدين واخذل من قاتل المسلمين وعن كلمتك إلى يوم الدين. اللهم انصر الإخوان المسلمين والمجاهدين والمستضعفين في فلسطين يا الله. Bantu orang Islam yang berdinas di mana-mana ya Allah. Setiap bumi Islam ya Allah, kami pun agar Engkau angkat dari sana khususan kepada Gaza dan rakyatnya. Berilah mereka kemenangan akan musuh-musuh mereka. Musnahkan tentera Israel. Ampuni mereka dan singkirkanlah saudara-saudara kami di Palestina khususan semua bumi Islam di seluruh dunia ini. Singkirkan Tuhan yang melanggar kami mereka. Ya Allah, berarti segala urusan kami, urusan memberikan kebaikan kepada Islam. Satu kala kami seluruh Islam dan singkirkanlah perpecahan yang timbul dalam kalangan kami. Ya Allah, limpahkanlah rahmat-Mu atas kami dan jangan menjadikan kami termasuk orang-orang kekalahan dari dunia rahmat-Mu. Ya Allah, ya Rahman ya Rahim ya Karim, angkatlah dan jauhkan kami dari kemurkaan para kaya dan para bencana kesengsaraan para bantu kezaliman sesatkan gempa bumi angin bertiup yang membinasa keadaan dari segi agama baik yang datang maupun yang tersebut. Ya Allah, bimbinglah kami di dalam yang Engkau ridhoi ya Rahman-Mu wa Halim Maha Pengasih dan Maha Penyayang. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر يعظكم لعلكم تذكرون. واذكروا الله العظيم يذكركم واشكروا